Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera and good morning. Yang Amat Hormat Tan Sri Dato' Abdul Khair Ibrahim, Dato' Menteri Tan Selangor. Yang Berhormat Puan Elizabeth Wong, Pengerusi Jawatan Kuasa Tetap Lancongan, Ahli-Ahli Pengguna dan Alam Sekitar, Merangkap Pengerusi Jawatan Kuasa Majlis Hari Kebebasan Akhbar Dunia dan Pelajaran Rangkaian Media dan Komunikasi Selangor. Yang Berhormat Puan Teresa Kok, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Selangor. Yang Berhormat Tuan Dr. Xavier Jayakumar, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Selangor. Yang Berhormat Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Selangor. Ahli-ahli yang berhormat, yang berbahagia, Dato' Haji Roslan Sahiman, Dato' Bandar Majlis Bandar Raya Taling Jaya. Yang Mulia Tuan Haji Mat Yunus Mat Sain, Pengurus Besar Communication Corporation Sdn Bhd, Ketua-Ketua Jabatan, Wakil-wakil media cetak dan elektronik, datuk-datuk dan tenaga serta hadirin yang dihormati sekalian. Bagi pihak majlis mengucapkan ribuan terima kasih dan selamat datang kepada Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Tan Selangor, Dewan Kehormat, Dewan Jemputan, wakil-wakil media cetak dan elektronik serta hadirin sekalian ke majlis sambutan Hari Kebebasan Akhbar Dunia dan pelancaran rangkaian media dan komunikasi Selangor pada pagi ini. Untuk makluman hadirin sekalian, matlamat utama penubuhan rangkaian media dan komunikasi Selangor adalah untuk merayatkan informasi di negeri Selangor melalui penggunaan teknologi maya dan ICT terkini. Di samping itu juga, ia bertindak sebagai lidah dan suara rasmi kerajaan negeri Selangor untuk menerang dan menjelaskan dasar-dasar kerajaan negeri serta kedudukan sebenar isu-isu semasa. Tujuan terpenting rangkaian media dan komunikasi Selangor ialah menjadikan rakyat di Selangor khasnya dan Malaysia umumnya supaya lebih peka dan faham mengenai pelbagai isu melalui pencapaian berita dan maklumat menggunakan internet. Ia akan bertindak sebagai landasan informasi terkini untuk rakyat dengan memberi fokus kepada isu-isu berkaitan kebajikan dan kepentingan masyarakat yang merentasi batas-batas kaum, agama, orientasi politik dan budaya. Untuk makluman hadirin sekalian, majlis ini disiarkan secara langsung menerusi laman web www.tvselangor.com. Hadirin yang berhormat sekalian, seterusnya majlis mempersilakan Yang Berhormat Puan Elizabeth Wong, Pengerusi Hari Kebebasan Akhbar Dunia dan Pelancaran Rangkaian Media dan Komunikasi untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Silakan. Terima kasih Tuan Pengerusi Majlis. Yang Amat Berhormat Menteri Besar Tan Sri Khalid, Yang Berhormat Teresa Kok, Ahli Exco, Yang Berhormat Dr. Xavier Jayakumar, Ahli Exco, dan Yang Berhormat Datuk Bandar, MPBJ, Yang Berhormat, Yang Berhormat Ahli Majlis, Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, selamat pagi, selamat sejahtera kepada semua. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua kerana sudi hadir kepada ke satu acara yang amat penting untuk pertamanya Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Selangor dan keduanya untuk semua rakyat yang duduk di Negeri Selangor. Pada pagi ini kita akan mementangkan beberapa perkara yang berkaitan tentang enactment kebebasan maklumat yang sedang disediakan di Dewan Undangan Negeri, di mana kita akan bentang pada sesi Dewan Undangan Negeri yang akan datang. Itu sesi pembentangan tersebut akan diadakan pada pagi ini nanti. Tetapi apa yang penting adalah isu kebebasan maklumat merupakan satu isu yang agak panas, bukan sahaja di Asia Tenggara tetapi juga di kebanyakan negara-negara di dunia ini. Dengan izinnya, saya ingin menyambung ucapan saya dan mengatakan sepatah juga dua kata dalam bahasa Inggeris. Good morning to everybody and welcome.
to the public consultation on freedom of information amendment. Following this morning's our Menteri Besar speech, we will be having a panel discussion where we are presenting as well as inviting feedback from everyone. It is very heartening to see our members of parliament, our state assemblymen and women, and all our councillors, and also several officers representing the various state bodies. Freedom of Information Act or enactment is in fact a very hot issue. It is very common, in fact, and enacted in many parts of the world. It is the norm and not the exception. Unfortunately, in certain countries, such as Malaysia, we have not come to a point where it is a federal law. However, there are many instances whereby state and local governments can have their Freedom of Information Act, bylaws or enactment. So this is what we are embarking on, the Selangor State Government. Later on, we will have a panel of very distinguished speakers, whereby they will present to you. I will also be presenting some of the salient points of this particular enactment, and we hope that you know, this year we will be able to bring it up in the coming session of the State Assembly. And after that, I mean, during my presentation, I'll be walking everyone through the different processes involved. So on that note, I don't wish to take up too much of Tan Sri Khalid's time, because I think what he has to say is very important. So thank you very much again, and have a very good morning. Thank you.